Seperti mana yang selalu Datuk Seri Hairudin sebut, sebagai Presiden Majlis Senator, it has to be a house that can be performing for all Malaysians. Maksudnya begitulah, dengan izin. Tetapi semalam saya terdengar perbahasan rakan-rakan kita, ada seorang ahli yang berhormat, yang cuba membawa isu yang tak sepatutnya kita bincangkan dalam Dewan ini. Antaranya, yang disebut dalam hansard ini, yang saya baca dalam hansard ini, bagi untuk memperkukuhkan perpaduan, jalan mudahnya ialah untuk menggugurkan, cadangan menggugurkan. Apabila lahirnya seorang bayi, maka digugurkan identiti mengikut kaum. This is the very dangerous statement di Dewan Yang Mulia ini. Bahaya. Mana boleh disebut benda yang telah kita persetujui sekian lama? Ini ada dalam hansard. Ini bukan benda yang boleh kita main-main. Adakah dengan menggugurkan perkataan Islam daripada kad pengenalan seorang bayi itu boleh mengakibatkan negara ini berada dalam keadaan yang lebih baik? Bagaimana pula sistem pendidikan? Cuba kalau kita sentuh yang tu pula. Tak boleh. Jangan disebut perkataan-perkataan seperti ini, Datuk Seri Yang Dipertua. Ini permainan politik yang paling bahaya. Maknanya saya rasa apabila disebut, terkeluar dek kalam kita, Allah Ya Arham, ayah saya pernah berpesan, apa yang ada dalam hati akan terkeluar di mulut kita. Apa yang ada dalam perut kita akan kita luahkan secara tidak langsung. Ini ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala semalam. Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak tunjukkan kepada kita di Dewan Yang Mulia ini, apakah yang ada dalam pemikiran dan perut mereka. Belum lagi berkuasa nak sampai setahun, baru nak sampai setahun ni, 9 Mei baru nak sampai setahun, dah mencadangkan supaya digugurkan. Ini perkara yang bahaya sekali, cukup bahaya. Janji tak ditepati, janji tipu, PTPTN tak masuk. Okeylah, yang ni kita boleh anggap ni janji politik, walaupun janji itu tetap janji. Adalah ciri-ciri orang yang munafik bila mana berjanji tidak ditunaikan.